Assalamualaikum and hello guys. So hari ni apa yang aku nak buat? Okay, macam yang kalau korang follow Adopt Me dekat IG atau Twitter, korang tahulah yang akan ada update baru esok hari Khamis. So update baru dia adalah baby shop. And bila first time aku tengok post dia ni, dalam hati aku terdetik macam Adopt Me ni memang, dia memang nak improve satu town, satu city, satu map tu ke kan? Mana tahulah esok lusa tiba-tiba ambil kau kedai kereta baru. Macam-macam kereta ada. So kita tengok je lah adakah dia akan upgrade memang betul-betul satu town tu, satu map terus dia upgrade, ataupun dia nak upgrade beberapa je. Tapi aku rasa cara dia ni macam dia nak upgrade semua tau. Dia nak upgrade the whole map tau. Dia nak bagi macam semua baru. Kalau tengok gaya dia lah, sebab awal-awal tu kedai mainan, lepas tu castle, lepas tu sekarang ni dia bagi kedai baby pula. Okay, so ya, disebabkan nak upgrade baru, so aku nak pergi belilah mainan-mainan baby semua tu. Walaupun benda tu macam agak tak function, tapi ya, kita pergi je lah beli. Okay, dekat kedai baby shop. So kita tekan je lah kat sini. And then stroller. Hari tu aku dah pernah beli dah semua stroller ni. Tak silap aku masa video Christmas. Halloween. Yes, masa video Halloween aku ada beli semua ni. Kalau tak silap akulah. Okay, so stroller dah tak payah beli dah. Beli mainan yang kecil-kecil tu je. So ya, ini mainannya. Kita, ui, mahal. Benda yang mahal sangat ni. Sekejap, kita tengok dululah, takut ada kan. Kita cari red tu. Okay, unicorn, duck. Tu je aku ada. Yang anjing ni tak ada. Okay, anjing ni kita beli. Color ni lah. Color anjing tu kan. Yes. And then Squid warna ni lah. Okay. Oh, patutlah mahal. Dia macam, nampak tak? Kalau yang ni dia tak keluar. Keluar juga. Kalau yang ni keluar juga. Oh, semua keluar. Okay. Yang ni aku tak nak lah sebab macam buruk je. Okay. Dengan tak silap aku dah ada kot. Ni dah ada. So tak payah. Stroller pun semua dah ada. Setakat botol susu tak payah kot bazir. Ini pun tak payah. Okay. So jomlah kita tengok satu persatu dalam kedai baby ni. Sebab nanti dah nak tukar dah. Kalau korang tak follow IG ataupun Twitter Adopt Me, ataupun korang memang tak tahu yang akan ada update, tak apa, aku akan tunjuk gambar dia. Okay. Yeah, so bukan gambar, video. So itulah dia, rupa dia lawa kan. Tak sabar sangat nak tengok dalam dia. So kita tunggu je lah hari Khamis nanti, iaitu esok. Okay, so sekarang ni aku nak naik atas. Naik atas mana tu? Aku nak terbang tu ke atas. Sebab aku saja. So macam ni lah dalam baby shop. Duduk belakang sikit. Okay, so kita tengok je lah adakah baby shop ni yang tak akhir, ataupun maybe kedai kereta pula ada nak upgrade, kita tak tahu. Okay, so ya, aku rasa tu je kot video untuk kali ni. And bye. See you.